Okey, assalamualaikum guys. Bersama saya Siki Yusof. Okey, Siki minta maaf. Video ni Siki tak jauh. Di mana suara Siki insya-Allah mesti clear punya. Okey, yang belum subscribe Siki punya channel, minta tolong subscribe supaya korang lebih memahami tentang isu ataupun masalah-masalah kita. Setiap apa yang kita buat, kita kena tahu. Bukan kita buat, kita hantar aje. Betul? Kita pun tak tahu mana. Okey, macam owner ada pemilik owner Izora. Okey. Okey, sebelum ni dia ada masalah tak fan motor tu? Rosak. Pernah? Tak pernah lagi. Okey, tak pernah lagi. Tapi kalau kita perasan, fan tu terus berpusing. Betul? Kita off kunci pun dia jalan lagi. Ya, betul? Sampai battery weak pun ada kan? Okey. So macam Izora ni, dia kata dia dah tukar relay. Banyak kali dia tukar relay. Okey, banyak kali tukar relay. Jom kita tengok contoh sekejap eh. Tak apa, kita boleh sambung balik. Okey, Izora eh. Okey. Untuk Izora ni, Izora Bolt Turbo eh. Di mana... Okey, kat sini ada satu fuse box dia. Di mana dia tukar relay kat fuse box ni lah. Di mana Siki dah buka. Okey, Siki dah buka. Siki nak kenal pasti masalah dia berpunca daripada apa, sebab apa boleh jadi dan sebagainya. Okey, kalau kita ikut law ni. Dah buka dah pun kan? Okey, dah buka pun eh? Okey, dah buka. Jom kita tengok barang-barang dia eh. Okey, inilah barang-barang daripada kereta Izora eh. Okey, kalau kita tengok, Siki minta maaf lah, tak sempat. Bengkel sibuk sikit, nak susun bagai semua. Tapi Siki tunjuk contoh eh, di mana relay yang ditukar tu lebih kurang relay macam ni lah. Betul? Relay ni setiap kali tukar, berapa bulan jalan? 3 bulan. Mesti relay terbakar. Relay terbakar, dia short, boleh menyebabkan kipas fan motor sentiasa berbunyi. Okey. Owner pun perasan di mana rumah. Okey, rumah untuk relay ni, rumah untuk relay ni dimasuk kat sini tau. Okey, dimasuk kat sini. Kalau kita tengok betul-betul rumah dia. Okey, kalau kita tengok betul-betul rumah dia, buka, cuba tengok hayati betul-betul. Nampak tak ada kesan terbakar? Okey, kalau ikutkan spek dia, memang betul rumah untuk relay fuse semua ni memang tak boleh buka sebenarnya. Memang dia buat design tak boleh buka. Okey. Dia macam untuk kereta-kereta personal. Kan. Dia kena main dray sikit. Rumah dia baru boleh buka keluar barai macam ni. Macam contoh owner dia ni. Kalau owner ni kaya. Kita boleh tukar. Seketul terus. Okey. Kalau owner kaya. Okey. Tapi kalau andai kata. Kita buat bajet. Boleh buat. Okey. Di mana kita buka. Bila kita dah barai. Kita tengok bekas daripada atas. Kita tak boleh buka daripada atas. Buka daripada atas kita boleh nampak macam ni. Tapi kita nak keluarkan, kita terpaksa baraikan eh. Kita terpaksa baraikan. So inilah dia punya rita untuk fuse, relay dan sebagainya. Kalau kita tengok design dia, dia macam kaki-kaki benda eh. Nampak? Okey, nampak siap ada apa ni? Ada apa ni eh? Ni. Ni apa ni? Apa, tak tahu. Tak tahu pasang putih apa. Basuh putih apa? Cockroach. Ha? Cockroach. Okay, so kalau kita tengok ada lipas. Anak lipas. Lipas, Malaysia panggil lipas. Bahasa Melayu eh. Okay, lipas banyak eh. Nampak ni. Ambil. Okay. So, ni bukan jadi isu dia sebenarnya. Tak ada isu pun lipas ni boleh jadi short. Okay. Bila rumah untuk relay eh. Okay, ni relay. Contoh ni relay. Ni rumah relay. Tolong pegang. Okey bos, pegang eh. Okey, tunjuk muka eh. Okey, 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 okey. Okey. Relay yang terbakar tu dekat sini. Relay ni dia akan duduk macam ni. Okey, relay ni akan duduk macam ni. Okey, nampak ada kesan kaki-kaki dia belah hujung saja. Nampak? Okey, dia akan duduk macam ni. Okey, ada rumah dia. Okey, kalau kita hayati betul-betul eh. Siki masuk eh. Okey, masuk. Okey. Okey, kita boleh tengok daripada rumah tempat grip dia eh. Tempat grip dia untuk pegang relay. Okey, yang tengah-tengah ni kalau korang nak tahu dia asal datang daripada dari api yang datang daripada relay. Yang soket tengah-tengah ni dia akan terus pergi ke fan motor. Di mana api kat sini memang api yang paling kuat.
Okey, kalau ikutkan paling atas ni, ni api direct daripada bateri. Okey. Sebab nombor ni memang ada. Kalau ikutkan relay ni ada nombor tak? Okey, nampak nombor. Okey, ada nombor kat situ 30. Okey, kalau 30 kebiasaannya daripada bateri. Okey, memang wire api daripada bateri. Tapi sampai ke bateri tu ada relay dia. Okey. Tengok atas function dia. Lepas tu 85 api yang datang daripada sensor yang baca. Contohnya macam fan motor ni, dia ada coolant temperature sensor ke, fan motor sensor ke, dia akan pergi 85. 86 wire earth, wire body. So 87 ni lah api yang kuat datang daripada relay ni pergi ke fan motor. Selalunya yang tengah-tengah ni mesti terbakar. Okey, mesti dia terbakar. So solution yang Siki akan buat untuk kereta ni, okey bos tolong pegang. Okey, tolong pegang eh. Bos tolong tunjuk kat saya. Tolong tunjuk eh. Okay, nampak eh? Nampak. Okey, thank you bos eh. Okey, apa yang kita buat dekat benda ni? Kalau ikutkan kita boleh je tukar seketul. Tukar tapi mahal, dalam kos yang tinggi. Okey, di mana tak boleh jauh sangat bos, kalau jauh nanti suara hilang. Okey, ngam. Betul, sebab saya tak pakai mic. Tak sempat, sibuk sikit. Okey, di mana kita akan buat balik rumah. Di mana tempat penyepit lah senang cerita. Dia faham tak tahu lah. Okey, kita akan bagi grade. First, kita akan pastikan tempat touching dia. Tempat touching rumah dia dalam keadaan. Kita nak bagi sandpaper gosok ni supaya dia dapat grip dalam keadaan sempurna. Faham eh? Okey, kita bagi sempurna dulu. Ini saja, yang lain tak ada masalah tau. Yang lain tak ada masalah, yang ini saja. So kita akan gosok. Kita akan gosok. Ni cara alternatif untuk kita menjimatkan kos owner. Macam Siki cakap, kalau owner kaya tukar tu one set, tak payah pening kepala. Siki buat cara alternatif saja. Okey, boleh gosok. Boleh gosok sikit. Bagi dia touching dalam keadaan kuat. Touching. Touching macam terasa. Okey, so bila kita dah rasa kita dah gosok dalam keadaan cantik, kita boleh ambil satu lonos untuk bagi dia grip. Okey bos eh? Faham eh? Kita bagi grip. Tengok eh. Rumah dia kita grip. Nampak? Nampak bos eh? Nampak eh? Yang ni terbuka kan? Yang ni dah kuncup betul. Okey, kita buat. Kalau korang nak buat semua pun boleh. Tapi selalunya kalau Izora ke Persona ke, kereta-kereta moden sekarang ni, Iris ke, kalau ada masalah macam ni, boleh buka macam ni, boleh korang boleh kepit. Bagi dia fit. Okey, bila dah fit, nanti korang masuk, dia tak misfire. Misfire. Tahu bos eh? Supaya api tak terlepas. Okey. Contohnya macam yang tengah-tengah ni, yang tengah-tengah ni dia akan pergi ke fan motor. Okey, di mana dia nak api dalam keadaan tak nak misfire. Dia grip dalam keadaan kuat. Kalau dia terlepas, dia misfire, so menyebabkan rumah dia terbakar. Boleh menyebabkan relay tu terbakar. 3 minggu tukar sekali relay. 3 bulan. 3 bulan sekali mesti terbakar relay. Contoh-contoh relay nak terbakar macam ni lah. Nampak kesan-kesan terbakar macam ni. Okey, tapi selalunya kalau dah lama pun dia akan jadi macam ni. Sebab benda ni panas sebenarnya. Okey, dia material relay ni kalau nak pakai memang digalakkan guna original. Kena masuk original. Tapi kalau ada masalah macam ni, korang nak masuk original pun tak guna dah. Sebab kaki dia memang ada masalah. Okay, so kalau kita buat macam ni, kita dapat cara alternatif untuk settlekan masalah. Bos tak banyak bos, saya buat macam ni 1200 je bos. Okay, so macam ni kita tak perlu nak tukar apa barang sebagainya. So bila Siki dah buat, Siki akan buat pemasangan balik. Suruh owner test balik dalam tempoh 3 bulan kita tukar relay yang baru lah. Sebab relay lama memang dah ada masalah, betul. So bila tak ada misfire, selesai masalah. Itu saja matlamat untuk video ni. Kalau andai kata bermanfaat untuk video ni, boleh korang subscribe. Nak tengok dengan owner sekali lah. Okay. Okay, kalau andai kata bermanfaat, bos minta apa? Minta subscribe. Boleh. Bos dah subscribe ke? Dah subscribe. Dah subscribe? Okay, thank you bos. Sudah lama ikut saya? Mungkin
6 bulan. Oh, tapi masalah pun lagi lama kan. Ha, tapi tak ada jalan nak selesai kan. So saya akan buat cara macam ni sebenarnya untuk menjimatkan kos. Kalau selesai memang selesai. Tapi kalau tak selesai kan, ambil baru teruslah. Tapi insya-Allah kerja kita buat tapi Allah menentukan. Betul eh? Insya-Allah. Okey. Okay. Next time kita jumpa lagi. Yang belum subscribe minta tolong subscribe sikit punya channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Al-Fatihah. Assalamualaikum. Bye bye.